Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton dan para pendengar yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya kita dapat bertemu sekali lagi dalam majlis ilmu yakni tafsir Al-Quran berdasarkan kitab tafsir Al-Furqan juzuk yang keempat dari surah Ali Imran ayat 1, 85 hingga 189. Bagi yang tidak memiliki buku ini, bolehlah melihat tafsir Al-Quranul Al Karim, yaitu bahagian akhir dari surat Ali Imran, ayat 185 hingga 189. Topik pembahasan kita pada pagi ini adalah cobaan Allah Subhanahu wa taala terhadap manusia di dunia ini. Cobaan Allah terhadap manusia di dunia ini. Kita hidup di dunia ini penuh dengan cobaan. Atau ujian daripada Allah Azza wa Jalla Cuba kita lihat Apakah ujian Allah yang termaktub di dalam ayat yang akan kita bacakan ini Saya bacakan dahulu untuk mendapat keberkatan rajim. <coughs> Kullu nafsil zaiqatul maut. وانما توفون اجوركم يوم القيامه فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز وما الحياه الدنيا الا متاع الغرور لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذا كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فان ذلك من عزم الامور واذ اخذ الله ميثاق الذين اوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشركوا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون ولا تحسبن الذين يفرحون بما اوتوا ويحبون ان يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازه من العذاب ولهم عذاب اليم ولله ملك السماوات والارض والله على كل شيء قدير Demikianlah lima ayat yang akan kita tafsirkan pada pagi ini yaitu Ali Imran 185 hingga 189. Terjemahan dahulu. Tiap-tiap yang berjiwa akan merasakan mati. Nah, bahagian ini pada umumnya umat Islam hafal yaitu kullu nafsin dha'iqatul maut kullu nafsin tiap-tiap yang bernyawa dha'iqatul maut pasti akan merasakan mati ia terletak pada ayat 185 ali imran dan sesungguhnya pada hari kiamat sajalah disempurnakan pahalamu Setelah mati, pada hari kiamat, segala usaha kita di atas muka bumi akan disempurnakan oleh Allah. Barang siapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka sungguh dia telah menang. Kehidupan dunia ini tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdayakan. Ayat berikutnya. Kamu sungguh-sungguh akan diuji terhadap hartamu dan dirimu dan juga kamu sungguh-sungguh akan mendengar dari orang-orang yang diberi kitab sebelum kamu dan dari orang-orang yang mempersekutukan Allah yakni musyrikin gangguan yang banyak yang menyakitkan hatimu jika kamu bersabar dan bertakwa maka sesungguhnya yang demikian itu termasuk urusan yang patut diutamakan. Ayat 187 Dan ingatlah ketika Allah mengambil janji dari orang-orang yang telah diberi kitab. Yaitu hendaklah kamu menerangkan isi kitab ini kepada manusia dan janganlah kamu menyembunyikannya. Lalu mereka melemparkan janji itu ke belakang punggung mereka dan mereka menukarkannya dengan harga yang sedikit amat buruk tukaran yang mereka terima Janganlah sekali-kali kamu menyangka bahawa orang-orang yang gembira dengan apa yang telah mereka kerjakan dan mereka suka supaya dipuji terhadap perbuatan yang belum mereka kerjakan Janganlah kamu menyangka bahawa mereka terlepas dari siksaan dan bagi mereka siksa yang pedih. Na'udzubillah min zalik. Kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi dan Allah maha kuasa atas segala sesuatu. <tuh> hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati sebagaimana kita sama-sama maklum terjemahan al-Quran atau hadis Nabi ada dua jenis terjemahan yang baru kita baca tadi ini namanya terjemah harfiah literal translation direct translation kita masih lagi memerlukan terjemah yang satu lagi iaitu terjemah ma'nawiah Terjemah maknawiyah inilah kalau untuk Quran dipanggil tafsir dan untuk hadis Nabi dipanggil syarah. Syarah al-hadis, tafsir al-Quran. Dan untuk mengambil kesimpulan hukum yang ada dalam Quran atau hadis mesti merujuk kepada terjemah maknawiyah. Tak cukup melalui terjemah harfiah. Di sinilah kekurangan sebahagian umat Islam. Mereka dalam mempelajari Al-Quran hanya belajar tajwid dan tajwid. Bagus memang belajar tajwid agar betul bacaannya, elok bacaannya. Tapi belum cukup. Kadang-kadang apabila yang mereka baca itu terjemah harfiah pun tak tahu. Apa yang mereka baca, terjemah pertama pun mereka tak tahu apa makna yang mereka baca. Ini belum lagi kita bercakap tentang terjemah yang kedua, tafsirannya, tadaburnya. Untuk membolehkan kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Ingat, kewajiban kita terhadap Al-Quran ada lima. Bukan dua. Iman dan baca. Belum. Ada lima. Kata Dr. Ahmad Asrar, seorang ulama besar dari Pakistan, dalam kitabnya Madza Yajibu 'alal Muslimina natijah al-Quran. Apakah kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran? Kata beliau ada lima. Pertama, al-iman ubihi beriman pada Quran bahwa ia kalamullah. Semua yang tertera di dalamnya benar belaka. Matlamat ia diturunkan untuk dijadikan pedoman. Dia tidak boleh dipalsukan hingga kiamat iman. Ia adalah kitab terakhir. Yang kedua, tilawatuhu. Baca Quran. Dengan tajwid yang betul. Dengan makhraj yang betul. Perdua dua. Ada tiga lagi. Apa dia yang ketiga? Al-fahmu bihi. Memahami Al-Quran. Sebab matlamat Quran diturunkan adalah untuk dijadikan pedoman. Macam mana nak jadikan pedoman kalau tak faham? Setelah faham, setelah faham, iman, baca, tilawah, al-fahmu, faham, baru kemudian yang keempat, al-amalu bihi, mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Macam mana ada amal bila faham tidak ada? Malah setelah itu, dah beriman, dah baca dengan baik, dah faham, dah amal, masih ada lagi kewajiban yang kelima, tablighuhu ilal akharin. Sampai sampaikan kepada orang lain apa yang kamu tahu dan amalkan itu, sampaikan pada orang lain. Di sinilah kewajiban kita berdakwah. Oleh sebab itu, macam mana nak jawab pertanyaan mukharwah nakir nanti dalam kubur? Wama imamuka. Apakah panduanmu? Imam kamu? Siapakah? Atau apakah panduanmu? Yang mesti dijawab dengan Al-Quran. Andai kata kelima-lima kewajiban tadi kita belum laksanakan dalam hidup di atas muka bumi. Lebih-lebih lagi pada pagi. Habis salat Jumaat. Apa kata Nabi? Apa kata Nabi? Bagus kamu amalkan doa ini setiap selesai salat subuh. Apa doanya? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ada tiga kita disuruh oleh Nabi agar memohon setelah setiap selesai salat fardu subuh. Ya Allah, aku mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat. Yang kedua, rezekian taiba, rezeki yang baik-baik. Baru yang ketiga, amalan mutaqabbala, amal yang diterima. Ketiga-tiga permintaan ini berkait rapat. Pertama minta ilmu yang bermanfaat. Kemudian rezeki yang baik-baik. Dan yang ketiga, amal yang diterima. Sebab amal yang diterima terakhir, amal diterima terakhir ada kaitannya diterima atau ditolak dengan pemakanan kita rezeki yang Allah bagi ini kita masukkan ke dalam mulut kita perut kita rezeki yang halal atau haram kalau rezeki yang haram dia boleh mengakibatkan amal kita ditolak sebab kata Nabi sallallahu alaihi wasallam apa kata Nabi kullu lahm kullu lahmin nabata minal haram fannaru awla bihi. Setiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, neraka tempatnya yang lebih utama. Fannaru awla bihi. Amal diterima ada kaitannya dengan pemakanan yang baik. Dan amal diterima pemakanan yang baik dia ada kaitannya dengan ilmu yang bermanfaat ilmu yang bermanfaat dan paling tinggi adalah ilmu Al-Quran. Sebab semua yang ada dalam Quran benar belaka. Bila kita ikut Al-Quran, sama ada wahyu dari Quran atau wahyu melalui hadis, dijamin kita tidak akan sesat di dunia dan di akhirat. Baik. Sekali lagi, hadirin dan hadirat. Ilmu sangat mustahak. Sehingga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila muncul matahari pagi sampai matahari terbenam tak sedikit pun bertambah ilmu seseorang maka seharian orang itu hidupnya tidak diberkati oleh Allah azza wa jalla tidak diberkati oleh Allah azza wa jalla mudah-mudahan ilmu tafsir yang kita jelaskan pada pagi ini bermanfaat untuk kita. Ini ilmu yang bermanfaat. Nomor satu adalah ilmu tentang Al-Quran. Apa sebab? Sebab semua kandungan Al-Quran adalah benar belaka yang boleh membimbing kita ke arah kebahagiaan dunia dan akhirat. Okey, setelah kita tadi selesaikan terjemah harfiah, nah berikut ini tafsirnya. Tafsir ini maknanya terjemah maknawiyah. Ini dia. Pada ayat-ayat yang lalu, maknanya sebelum ayat 185, pelajaran sebelumnya. Allah Subhanahu wa taala telah menghibur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dalam ilmu tafsir dipanggil dengan tasliyah. Nabi dihibur oleh Allah bahawa layanan buruk yang baginda terima dari kaumnya sebenarnya telah dialami oleh rasul-rasul sebelumnya. Malahan cobaan Allah ke atas mereka, iaitu rasul-rasul sebelummu wahai hey Muhammad, adalah lebih dahsyat jika dibandingkan dengan apa yang baginda hadapi. Allah Subhanahu taala ingin menghibur hati nabi yang sedih Mengapa kaumnya tak mau terima ajaran atau kebenaran yang baginda bawa? Jangan sedih eh Muhammad. Umat sebelum kamu mereka lagi jahat. Mereka lagi ganas. Ada di antara mereka yang dibunuh. Seperti Nabi Zakaria dan anaknya Yahya. Engkau hanya dicemooh wahai Muhammad. Engkau penyair gila, syairun majnun. Anta sahirun, engkau tukang sihir. Anta soba'ah, engkau pembawa ajaran songsang. Hanya cemohan. Rasul-rasul terdahulu. Mereka dapat cobaan daripada Allah lagi. Nabi Yunus pernah berada di dalam perut ikan. Nabi Ibrahim pernah dilempar ke dalam api. Nabi Nuh pernah disuruh oleh Allah agar menyembelih anak kandungnya sendiri. Semua itu engkau tidak lalui, hey Muhammad. Jangan sedih. Itu sebabnya kita di atas muka bumi ini khasnya sebagai pendakwa. Kalau ada orang yang mempertikaikan padahal kita telah bawa ayat Quran dan hadis Nabi. Sabar. Jangan fras. Jangan give up. Jangan serik. Teruskan dakwah. Sebab itu kecil sangat bila dibanding dengan apa yang dialami oleh Rasul dan para Rasul sebelumnya. Nah setelah Nabi SAW dihibur oleh Allah pada ayat tersebut. Iaitu ayat sebelum ini. Pada ayat berikutnya iaitu ayat yang kita bacakan tadi kullu nafsin zaiqatul maut tiap yang bernyawa mesti mati. Pada ayat berikutnya Allah menambah lagi hiburan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa hiburan yang Allah bagi pada Nabi Muhammad yang pada prinsipnya juga hiburan untuk kita umatnya. Ingat ya kaedah dalam ilmu tafsir dan ilmu akidah Segala suruhan Allah kepada nabi ia juga adalah arahan Allah kepada umat. Jika ada larangan Allah kepada nabi dia juga automatically juga larangan kepada umat kecuali ada beberapa bahagian yang khas untuk nabi sahaja. Contohnya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilarang wisal. Apa makna wisal? Itu berpuasa berhari-hari tanpa berbuka. Tidak. Itu hanya khas untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anda kata baginda mau meneruskan sehari demi hari tanpa berbuka itu namanya khususiat khas untuk Nabi saja. Umat tak boleh. Malah menurut Nabi SAW, umatku akan senantiasa dalam keadaan sehat. Selagi dia mengamalkan dua perkara. Apa dia? Lambatkan sahur dan cepatkan buka. Jangan diperlambat berbuka. Ini sebagai contoh khususiat khas spesifik untuk Nabi saja. Tapi pada prinsipnya semua hiburan Allah pada Nabi sebenarnya juga hiburan untuk umat. Semua suruhan Allah pada Nabi sebenarnya juga suruhan untuk umat. Segala larangan Allah pada Nabi juga pada prinsipnya larangan kepada umat. Itu kaedah dalam ilmu tafsir. Oleh itu janganlah baginda panik. Jangan menggelabah. Jangan terlalu bersedih menghadapi penentangan kaum mereka kaumnya. Mereka akan mendapat siksaan di hari pembalasan kelak. Mereka yang menentangmu hai Muhammad akan mendapat siksaan di akhirat nanti sesuai dengan kejahatan mereka. Sebagaimana engkau juga akan mendapat balasan yang sesuai dengan kebaikanmu. Mudah-mudahan kita juga termasuk golongan yang layak mendapat syurga Allah Azza wa Jalla. Amin ya rabbal alamin. Okey. Kita ulang sekali lagi terjemahan harfiah yang selanjutnya akan itu kita ikuti dengan terjemah maknawiyah atau tafsirannya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ustaz terjemahkan saja sebab ayat ni sudah kita baca. Tiap-tiap yang berjiwa akan merasakan mati. Dan sesungguhnya pada hari kiamat sajalah disempurnakan pahalamu. Pada hari kiamat saja disempurnakan pahalamu wahai Muhammad. Barang siapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga maka sungguh dia telah beruntung. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Kehidupan dunia ini tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdayakan, kesenangan yang menipu. Itu maksudnya. Nah, cuba dengar terjemah maknawiyah. Tafsiran ayat. Maksudnya, tiap-tiap yang berjiwa akan merasakan mati. Ia ni jiwa akan merasakan derita ketika berpisah antara roh dan badan. Jiwa akan merasakan derita ketika berpisah antara roh dan badan. Iaitu apabila nyawanya dicabut. Pada ayat ini secara tersirat bahwa jiwa ini tidak mati dengan matinya badan. Jiwa roh tidak mati dengan matinya badan. Karena sesuatu yang merasakan mesti wujud. Mengapa dia merasakan siksaan dalam kubur walaupun jasadnya sudah mati? tidak boleh bergerak lagi. Tapi rohnya tetap merasakan. Sama ada, sama ada akan mendapat nekmat dalam kubur. Atau sebaliknya akan mendapat siksaan dalam kubur. Dia merasakan menunjukkan bahawa roh itu wujud tidak mati. Yang mati itu jasad saja. Ayat ini mengandungi ta'ziah. Ayat ini mengandung ta'ziah. Kullu nafsin zaiqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa mesti mati. Ayat ini mengandung makna ta'ziah. Iaitu ucapan kematian untuk semua makhluk. Untuk semua makhluk, sebab hanya Allah yang Maha Esa sahaja yang tidak akan mati dan tidak dan Dia akan kekal abadi selama-lamanya. Sebabnya dalam al-asmaul husna, salah satu nama Allah yang utama adalah al-hayyu. Yaitu Allah Maha hidup. Manusia dengan Allah boleh sama dalam satu sudut. Maksudnya sifat Allah dengan sifat manusia boleh sama dari satu angle, dari satu sudut, dari satu sisi, tapi berbeza dalam makna. Ini pelajaran kita di dalam Al-asmaul husna ketika membahas nama Allah Al Hayyu, Allahu Hayyun. Wal ustaz hayyun boleh dalam bahasa Arab tak salah. Allah hidup, ustaz hidup. Oh tapi Pak Ustaz bukankah untuk Allah itu kita tambah maha? Betul, sebagai penghormatan. Tapi ingat bahawa maha bukan bahasa Arab, juga bukan bahasa Melayu. Maha itu diambil dari bahasa Sanskrit. Sanskerta bahasa hindu lama maha guru maha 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 untuk Allah kita selalu sebut Allah maha hidup untuk manusia manusia itu hidup tidak ada maha itu hanya istilah saja tapi dalam bahasa Arab Allahu hayyun wal ustadhu hayyun sama-sama hayyun Coba lihat dalam ayatul Kursi Allah tidak sebut Allahu la ilaha illa huwa mahal hayu wa mahal qayyum. Tapi dari sudut makna beza antara hidup di sisi Allah dengan hidup di sisi makhluk. Hidup di sisi makhluk hidupnya bermula dari tiada dan hidupnya akan berakhir dengan kematian atau tiada. Tapi Allah tidak macam itu. Hidupnya tidak diawali dengan tiada dan hidupnya juga tidak akan berakhir dengan binasa. Okey, itu sekedar sentuhan tentang Al-Asma'ul Husna. Adapun maksud dan sesungguhnya pada hari kiamat sahajalah disempurnakan ganjarannya. Ialah ganjaran yang sempurna hanya akan diberi pada hari kiamat disebut perkataan disempurnakan di dalam ayat ini menunjukkan bahawa sebahagian ganjaran apakah ganjaran yang baik atau ganjaran yang buruk sudah pun mereka rasakan di dunia atau di akhirat atau di alam kubur hakikat ini diperkuat oleh hadis nabi sallallahu alaihi wasallam apa kata Nabi? Al-qabru rawdatun min riwa min riyadil jannah atau hufratun min hufarin nar. Hadis riwayat Imam Tirmizi dan Tabrani. Kubur itu adalah taman dari taman-taman syurga atau kubur itu kawah dari kawah-kawah neraka. Jadi Walaupun nampaknya di atas macam sama saja kuburan. Tapi berbeza. Kubur itu di dalamnya. Ada dua kemungkinan. Sama ada penuh dengan nekmat. Atau penuh dengan azab atau siksaan. Tergantung siapa yang masuk. Kalau orang baik-baik, dia akan bahagia dalam kuburnya. Bagaikan taman-taman syurga terhibur. Malah dalam Al-Quran Allah sebut, Wahum yurzakun, di dalam kubur mereka diberi rezeki. Begitu Allah sebut dalam Al-Quran. Atau sebaliknya, tersebabnya Nabi SAW berdoa, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa azabil nar. Ya Allah, aku mohon pelindungan kepadamu daripada azab kubur dan azab api neraka. Ini memberi isyarat bahawa azab kubur itu memang wujud. Salah orang yang tidak percaya akan adanya azab kubur. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Sebab kata ulama hadis dan ulama akidah mustahil Nabi sallallahu alaihi wasallam memohon sesuatu yang tidak wujud. Kita mohon dilindungi daripada syaitan. Ini menunjukkan syaitan itu wujud walaupun kita tak pernah melihatnya. Macam itulah lebih kurang. Kalau Nabi ajar kita supaya memohon pelindungan dari azab kubur, maknanya azab kubur memang wujud. Cuma yang menariknya ayat ini berbunyi Innama yutawaffawna ujurahum Sesungguhnya pada hari kiamat sahajalah mereka akan disempurnakan ganjarannya. Mengapa digunakan yutawafauna? Yutawafauna ini dari kata wafat. Bahasa kita bila wafat itu maknanya mati. Betul? Tapi sebenarnya wafat membawa makna lebih mendalam lagi daripada sekedar mati. Cuma istilah orang-orang kita kalau orang biasa macam kita ni dipanggil mati. Tapi untuk orang-orang kenamaan, orang-orang yang terkenal selalu dipanggil dengan wafat. Itu istilah saja. Sebenarnya yu diambil kata wafat, makna wafat ini Allah adalah sempurnakan. Seperti pepatah Arab menyebut. Kitabi. Kitabi. Oh. My kitab. Kitabi. Oh kitabku. Antas sadiqul wafi. Engkau adalah temanku yang setia yang sempurna. Sebabnya kita bila ada kitab khasnya yang menyebut tentang ayat Quran, hadis Nabi. Itulah dia teman kita yang paling sempurna. Berbalik kepada wafat. Yang maknanya disempurnakan. Apa maksudnya disempurnakan? Bagi kita hadirin dan hadirat, kematian bukanlah akhir segala-galanya. Bagi kita kematian atau kewafatan sekedar perpindahan dari alam amal kepada alam pembalasan. Kita boleh lihat hakikat ini pada ayat 7 dari surat At-Tahrim. Allah Subhanahu wa taala berfirman Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tazirul ta yawm inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Ta eh hey, orang-orang kafir, ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tazirul ta yawm. Jangan kamu berdolak-dali, Jangan kamu berbuat-buat alasan pada hari ini. Yaitu hari kiamat, yaitu hari berhisap. Eh hey, orang-orang kafir Jangan kamu berdolak dalik. Jangan kamu buat-buat alasan pada hari ini, iaitu hari berhisap. Lalu apa kata Allah? Innama tujzau nama kuntum ta'amalun. Sesungguhnya kamu akan dibalasi apa saja yang dulu kamu pernah lakukan di dunia. Tujzauna dari kata jaza. Inilah hadirin dan hadirat satu-satunya Allah awali panggilan manusia dengan ya ayyuhallazina kafaru hei orang-orang kafir satu kali saja berbeza dengan panggilan Allah terhadap ya ayyuhallazina amanu hei orang-orang yang beriman paling banyak disebut oleh Allah dengan panggilan ya ayyuhallazina amanu mengatasi ya nabi mengatasi ya ayuhan nas yaitu ya ayuhallazina amanu Allah sebut sebanyak 89 kali. 89 kali. Sedangkan ya ayyuhallazina kafaru hanya sekali. Jangan lupa nanti hari ini Sabtu jam 10 kita akan bahas tentang ayat-ayat iman. Ayat-ayat iman. Jangan lupa jam 10 hari ini hari Sabtu. Tak ada dua sesi pada hari ini, jam 7 tadi dan jam 10 nanti. Dan topik jam 10 iaitu tentang ayat-ayat iman. Baik, berbalik kepada Ya'iwaladzina kafaru yang disebut hanya sekali dalam Al-Quran. Hei orang-orang kafir, apa Allah kata? Jangan kamu berdolak dalik atau buat-buat alasan pada hari ini. Oh kami tak tahulah, oh kami inilah, kami itu. No. No way. Hari ini kamu hanya akan dibalas sesuai dengan apa yang kamu lakukan. Atas dasar inilah ulama akidah dan ulama tafsir menyimpulkan bahawa <tuh> kematian bukan akhir segala-galanya. Kematian sekedar perpindahan dari alam amal ke alam pembalasan. Jadi kembali kepada makna asal wafat. Disempurnakan. Mengapa kematian atau wafat itu maknanya disempurnakan? Pembahasannya begini. Berapa banyak orang-orang yang buat dosa di atas muka bumi yang terlepas begitu saja tidak dihukum. Karena diketahui, tidak diketahui oleh penguasa. Berapa banyak orang yang mencuri? Berapa banyak orang yang rasuah? Berapa banyak orang yang berzina? Berapa banyak orang yang berjudi diam-diam, orang lain tak tahu. Nah, kalaupun kalaupun dapat ditangkap lalu di penjara lalu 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 itu masih sedikit lagi siksaannya akan disempurnakan kelak dalam neraka itu maknanya kematian itu adalah dengan makna disempurnakan begitu juga sebaliknya orang-orang yang menyebar kebenaran terutama para nabi para rasul para wali-wali Allah Para pendakwah, para pendakwah yang ikhlas menyampaikan kebenaran, mereka dicaci, mereka dicela, mereka dicemoh dengan bermacam-macam cemohan. Jangan bimbang, hai hey, para rasul. Jangan bimbang, hai hey, para pendakwah yang ikhlas dan jujur menyampaikan kebenaran. Biar mereka caci. Mereka nanti akan disempurnakan balasannya di akhirat dan bagi orang yang berdakwah dengan ikhlas tak ada apa cacian itu sabar sajalah jangan give up jangan serik syurga menunggu Allahu akbar Allahu akbar para pendakwah kena faham poin ini supaya mereka tidak lekas fras sampaikan saja orang terima alhamdulillah andai kata orang tak terima jangan fras itu makna yutawa fauna yang akhirnya menjadi wafat. Sekali lagi, kematian bukan akhir segala-galanya, tapi sekedar perpindahan dari satu alam, iaitu alam amal kepada alam pembalasan. Kita teruskan. Sedangkan maksud barang siapa yang dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka sungguh dia telah beruntung. Siapa yang dihindarkan dari neraka lalu masuk syurga, mereka itulah orang yang beruntung. Mudah-mudahan kita semua termasuk dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Maksudnya, orang yang dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka dialah orang yang paling beruntung. Dan untuk mencapai martabat seperti tersebut, kita perlu memenuhi beberapa syarat yang tertera dalam hadis-hadis berikut untuk mencapai derajat itu, Nabi SAW menjelaskan, kita mesti memiliki beberapa sifat-sifat berikut. Apa kata Nabi? Dalam hadis riwayat Imam Ahmad dari Waqi'a. Man ahabba a'in zah zaha anin nar wa yudkhalal jannah fal tudrikhu maniyatahu wa huwa yu'min billahi wal yawmil akhir wal ya'ti ilan nas ma yuhibbu an yu'ta ilaih. Allahu Akbar. Lihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling tepat dalam menafsirkan Quran. Oleh sebab itu jangan mudah terpengaruh dengan dakwaan golongan liberal, dengan dakwaan golongan anti hadis. Kononnya tafsir Nabi sudah tak relevan lagi untuk zaman sekarang ini. Ayat Quran mesti ditafsirkan dengan otak, dengan rasional, dengan logika. No. Kita dah jelaskan tafsir Quran yang paling tinggi ada tiga. Quran dengan Quran. Bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi. Dan yang ketiga, bila ayat Quran ditafsirkan oleh akwalus sahabah. Iaitu pandangan para sahabat baru kemudian kemudian yang paling bawah sekali iaitu bila Quran ditafsir dengan akal semata sebagaimana tafsiran yang dilakukan oleh golongan anti hadis. Nah sekarang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan makna siapa yang dijauhkan dari neraka dan dimasukkan dalam syurga dijelaskan oleh Nabi dalam hadis yang kita bacakan tadi. Apa dia? Barang siapa yang ingin dijauhkan dari neraka? Barang siapa yang ingin dimasukkan ke dalam syurga? Hendaklah dia mati, hendaklah dia mati dalam keadaan beriman pada Allah dan beriman pada hari akhirat. Dan yang ketiga, dan yang ketiga, setelah iman pada Allah dan iman pada hari akhirat, hendaklah dia berbuat kepada manusia lain seperti dia suka orang lain berbuat kepadanya. Iman pada Allah, iman pada hari akhirat. Ini memang selalu disebut-sebut oleh Allah bergandingan dalam Al-Quran. Sebagai contoh. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Kebaikan yang sebenar adalah imanmu pada Allah dan imanmu pada hari akhirat. Ayat 177 Al-Baqarah. Kita juga temui ayat yang hampir sama pada ayat yang ke-18 dari surat At-Taubah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga selalu menyebut man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu falyukrim dhaifahu falyakul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat Andalah dia berkata benar atau diam saja. Andalah dia memuliakan tetamu, andalah dia memuliakan jiran tetangganya. Senantiasa iman pada Allah dan iman pada hari akhirat disebut bergandingan. Itu sebabnya kata Imam Al Qurtubi dalam tafsirnya, seseorang yang apabila mantap imannya pada Allah dan imannya pada hari akhirat biasanya dia akan jadi orang baik. Macam mana tak jadi baik? imannya pada Allah membuat dia tahu. Yakin, segala yang dia buat, Allah tahu belaka. Dia berada di rumah ke, dia berada di luar ke, outstation overseas, Allah tahu saja. Hari akhirat pula, dia tahu apa yang dia buat di dunia, nasi pasti akan dibalas di akhirat. Itu sebabnya kata Imam Al-Qurtubi, Siapa yang mantap imannya terhadap Allah dan hari akhirat biasanya dia akan jadi orang yang baik. Nah, apa kata Nabi? Tidak cukup sekedar iman pada Allah dan hari akhirat, ada ketiga. Kamu hendaklah memperlakukan berakhlak, bersikap kepada manusia lain sebagaimana kamu suka mereka bersikap terhadapmu. kalau kita mau disanjung, kita hendaklah pandai menyanjung orang lain. Kalau kita mau orang lain respek, hormat pada kita, kita hendaklah jadi orang yang pandai respek dan hormat pada orang lain. Kalau kita tidak suka dicemoh, jangan cemoh orang lain. Kalau sika kita tak suka difitnah, orang menggunjing atau mengumpat kita, jangan kita mengumpat orang lain. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi atau kama qala rasul Tidak beriman salah seorang kamu sehingga kamu atau sehingga dia menyayangi saudaranya yang lain sebagaimana dia menginginkan saudaranya itu mencintai dia jadi ada tiga syarat untuk terhindar dari neraka dan masuk syurga. Iman pada Allah, iman pada hari akhirat. Dan bersikaplah kepada insan lain. Sebagaimana kita menginginkan orang lain itu bersikap terhadap kita. Kita teruskan dengan tafsiran ayat. Dan maksud kehidupan di dunia tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdayakan. Apa maksudnya? itu baru terjemah harfiah apa dia terjemah maknawi atau tafsiran ayat itu kesenangan yang dirasakan di dunia berupa makanan minuman pangkat kedudukan dan sebagainya pada umumnya memperdayakan manusia disangkanya itu kebahagiaan lalu tenggelamlah dia ke dalamnya ada orang yang gila kuasa Ada orang yang gila harta. Tak kira harta itu halal ke haram, pokoknya dikaut. Yang gila kuasa, walaupun dengan cara-cara yang tidak berakhlak. Disangkanya itulah kebahagiaan lalu tenggelam di dalamnya. Kalaulah manusia kurang pandai mempergunakannya, maka kesenangan itu kelak akan menjadi bencana yang menyenangkan yang menyebabkan kerugian di dunia dan di akhirat akan mendapat azab yang pedih padahal kesenangan di dunia ini hanya sedikit jika dibandingkan dengan kesenangan di akhirat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan dalam sabdanya ini dia keterangan dari nabi tentang ayat tadi wallahi demi Allah mad dunya fil akhirah illa kama yar misu ahadukum usbuahu fil yammi falyanzur bima yarji' Demi Allah kata Nabi tidaklah perbandingan dunia dengan akhirat kecuali seperti seseorang dari kamu memasukkan jarinya ke dalam sungai lalu diangkatnya jarinya maka hendaklah dia melihat apa yang kembali Maknanya ada berapa banyak air yang ikut jari? Air yang membasahi jari itulah dia nikmat dunia. Banding dengan sungai, laut yang tidak ada tepiannya. Semuanya itu adalah gambaran nikmat di akhirat. Begitu Nabi buat perumpamaan bahawa dunia ini, kesenangan di dunia ini hanya kesenangan yang memperdayakan atau yang menipu saja. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan umat manusia di dalam surat Al Munafiqun ayat 9. Ya hey, ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may dzalik fa khasirun. Eh orang-orang yang beriman. Ini satu di antara 89 ayat dalam Al-Qur'an yang diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu. Apa kata Allah? Eh orang-orang yang beriman Janganlah hendaknya hartamu dan anak-anakmu melekekan kamu Melalaikan kamu dari mengingati Allah Siapa yang berbuat demikian, merekalah orang yang akan rugi Harta dan anak memang dapat melekekan kita Atau melalaikan kita dari mentaati Allah Al-Munafiqun ayat 9 Setelah itu Allah SWT ingin menguatkan jiwa orang-orang beriman setelah perang Uhud dan mendidik mereka agar tabah dan cekal menghadapi ujian dan cobaan Allah. Ini sebagaimana firmannya, Ustaz terjemahkan saja. Kamu sungguh-sungguh akan diuji terhadap hartamu dan dirimu. Dan juga kamu sungguh-sungguh akan mendengar dari orang-orang yang diberi kitab sebelum kamu. Dan dari orang-orang yang mempersekutukan Allah gangguan yang banyak yang menyakitkan hati. Jika kamu bersabar dan bertakwa, jika kamu bersabar dan bertakwa, maka sesungguhnya yang demikian itu termasuk urusan yang patut diutamakan. <tuh> Maksudnya, itu baru terjemah harfiah. Sekarang terjemah maknawiah. Kamu sungguh-sungguh akan diuji terhadap hartamu dan dirimu. Allah SWT menerangkan bahawa Setiap mukmin pasti akan dicoba dan diuji dengan hartanya, dirinya, anak-anaknya dan ahli keluarganya. Setiap orang yang beriman akan diuji sesuai dengan kekuatan agamanya. Sekiranya dia orang yang kuat berpegang dengan ajaran agamanya, maka ujiannya akan lebih besar pula. Jangan dikira ya jika orang tu diuji Otomatik kita ambil kesimpulan, oh mesti orang itu tidak baik, bukan? Dalam agama tak macam itu. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, ayyun nasi bala'a. manusia jenis manakah orang yang paling banyak diuji, dicoba? Coba dengar jawapan nabi. Al-Anbiya, mereka yang paling banyak diuji adalah para Nabi. Kalaulah kita gunakan persepsi yang kita selama ini yakini, bila orang itu banyak diuji, dicoba, bertubi-tubi, menunjukkan dia manusia yang jahat, yang tidak baik, manusia tak berguna, bukankah itu membawa makna jawaban Nabi tadi? Para Nabi lah orang yang paling tak berguna. Oleh sebab itu jangan kita punya pandangan macam itu. Itu sebabnya dari semua Nabi, lima Nabi yang mendapat gelaran Ulul Azmi. Apa sebab? Karena mereka lah yang paling berat ujian yang diberi oleh Allah. Oleh sebab itu, karena mereka lulus dengan ujian-ujian berat itu, mereka dapat gelaran Ulul Azmi. No Ibrahim, Musa, Isa dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lima orang nabi ini bergelar ulul azmi. Nabi Nuh berdakwah 950 tahun disebut dalam Quran. Pengikutnya sangat sedikit, ada yang berpendapat 25 orang, ada yang berpendapat 40 orang dan pendapat yang terbanyak pun 83 orang. Setelah 1000 tahun, maaf 950 tahun siang malam berdakwah. Nabi Ibrahim dilempar dalam api. Nabi Ibrahim disuruh sembelih anak kandung sendiri. Nabi Musa dikejar oleh Fir'aun untuk dibunuh. Nabi Isa akan disalib. Walaupun akhirnya diselamatkan oleh Allah diangkat ke langit. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, jangan kalau seseorang itu dicemooh, dicaci dan lain-lain itu menunjukkan mesti tidak baik, belum tentu. Belum tentu. Lalu sahabat bertanya lagi, "Ya Rasulullah, siapa lagi yang paling banyak diuji selain para nabi?" Jawab Nabi, "Coba dengar, as-salihun, orang-orang saleh." Dan Nabi tidak mau ditanya lagi siapa lagi, siapa lagi. Nabi hanya bagi kunci apa kuncinya? Wahai para sahabat, makin kuat pegangan seseorang terhadap agamanya, dia akan semakin banyak mendapat ujian daripada Allah Azza wa Jalla. Disebabnya para sahabat bila diuji, mereka ucap empat kali alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mereka bersyukur kerana diuji sebab apa sebab pertama bila diuji ada alasan bagi Allah untuk menghapuskan dosa-dosa kita. Yang kedua, bila diuji, menandakan Allah sayang kita. Yang ketiga, kita berpeluang untuk sabar. Dan yang diuji itu tidak berkaitan dengan agama, tapi hanya dunia saja. Seperti ujian yang menimpa Nabi, Yunus, Nabi Yusuf. Beliau di penjara. Itu ujian dunia saja. Karena beliau tak mau memenuhi ujian agama, musibah agama iaitu berzina dengan Zulaikha. Baik, pembahasan ini sangat luas. Cuma kita kena ingat, makin kuat pegangan agama kita, kita akan menerima semakin banyak cemohan orang. Steady saja. Jangan berhenti berdakwah. Sebab kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi di akhirat nanti, Allah tidak tanya berapa orang yang telah menjadi pengikutmu. Berapa orang orang yang jadi followermu, pengikutmu. Allah tak tanya itu. Tapi yang Allah tanya kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, kamu sudah sampaikan atau belum kebenaran yang aku suruh? Ini prinsip. Orang terima, Alhamdulillah, tak terima, jangan fras. Kita teruskan. Allah juga menerangkan bahawa kamu akan mendengar dari mereka hal-hal yang menyakitkan hatimu. Iaitu daripada orang kafir tadi. Mereka mengganggu ketenteraman jiwamu seperti engkau pernah difitnah. Iaitu dengan menuduh Siti Aisyah pernah berzina. Yang kita panggil dengan hadisul ifq cemuhan yang dilakukan oleh Abdullah ibnu Ubay terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi jika kamu bersabar menghadapinya dan menerimanya dengan penuh takwa, maka semuanya itu akan mempunyai arti. Tidak akan mempunyai arti dan pengaruh sama sekali. Dan sesungguhnya sabar dan takwa itu termasuk urusan yang patut diutamakan. Takwa dan sabar Jangan lupa esok hari Ahad mula minggu hadapan, mula esok pagi kita akan bahas topik demi topik yang berkaitan dengan kesempurnaan ibadah puasa dalam bulan Ramadan. Kalau tidak salah esok topiknya puasa dan takwa. Puasa dan sabar. Esok pagi jam 10 topik itu jangan lupa. Sangat erat hubungannya antara puasa dengan sabar dan taqwa. Okey. Allah Subhanahu Wa Ta'ala teruskan dengan ayat berikut. Dan ingatlah ketika Allah dan ingatlah ketika Allah mengambil janji dari orang-orang yang telah diberi kitab, iaitu Yahudi dan Nasrani sebagai contoh. Hendaklah kamu menerangkan isi kitab itu kepada manusia. Janganlah kamu sembunyikan Lalu mereka melemparkan janji itu ke belakang punggung mereka dan mereka menukarkannya dengan harga yang sedikit. Amatlah buruk tukaran yang mereka terima. Sekali lagi, ini baru terjemah harfiah. Barangkali susah kita nak faham. Itu sebabnya kita perlu kepada tafsirannya. Begini tafsirannya. Allah Subhanahu Wa Taala mencemuh sikap ahli kitab bila disebut ahli kitab ini, dia berbalik kepada Yahudi dan Nasrani. Yang telah mengambil janji melalui nabi-nabi mereka masing-masing bahwa mereka akan menerangkan isi kitabnya kepada manusia. Dengan menjelaskan arti yang terkandung di dalamnya dalam Taurat dan Injil. Itu sudah janji orang-orang Bani Israel zaman silam sama ada pengikut Musa atau pengikut Isa. Tetapi mereka telah melanggar janji tersebut. Malahan melempar ke belakang. Mereka telah menyembunyikan kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal Nabi Musa dan Nabi Isa telah sebut kepada pengikut masing-masing akan datang kelak rasul yang terakhir. <tuh> Tapi sengaja mereka tutup yang telah tercantum di dalam kitab mereka tentang kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah tercantum dalam Quran dalam Taurat dan Injil mereka telah menukar redha Allah yang abadi dengan harga yang dan nilai yang sedikit yaitu kedudukan yang tidak kekal alangkah keliru dan buruknya penukaran yang mereka lakukan dalam Taurat Allah suruh Nabi Musa mula-mula sekali suruh umatmu menyembah Allah yang Maha Esa Allah yang Maha Esa ulama Yahudi kata Uzair itu anak Tuhan dalam Injil orang-orang Kristian Nasrani Nabi Isa juga menyuruh umatnya agar menyembah Allah yang Maha Esa tapi ulama-ulama Nasrani Kristian katakan Isa anak Tuhan Begitu juga orang-orang musyrikin penyembah berhala. Mereka mendakwa al-malaikatu banatullah. Malaikat-malaikat itu adalah anak perempuan Tuhan. Semua mendakwa Tuhan ada anak. Tapi kita, kita berdasarkan surat al-ikhlas. Allah itu ahad. Ahad atau esanya Allah, tunggalnya Allah. Lam yalid walam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Allahu Akbar. Tersebabnya kata Al-Quran bahawa kitab Al-Quran ini adalah muhaimin. Apa makna muhaimin? Kayu pengukur, standard. Tersebabnya bila kita belajar Quran seolah-olah kita tahu kandungan-kandungan utama yang ada dalam kitab-kitab sebelumnya. Sebab Quran selalu disebut musaddiqal lima. Dia adalah membenarkan kitab-kitab terdahulu. Selain itu dia bergelar Muhaimin. Muhaimin selain nama Allah juga gelaran untuk Al-Quran. Apa dia maknanya? Kayu pengukur. Standard. Itu sebabnya Yahudi, Nasrani, musyrikin mendakwa Tuhan ada anak. Quran pula katakan lam yalid walam yulad. Allah tak beranak dan tidak diperanakkan. Apa yang Allah katakan dalam Quran itulah yang benar. Itu maksudnya. Quran sebagai muhaimin. Pengajaran ayat di atas mengandungi amaran keras dari Allah kepada para ulama yang mengikut jejak langkah ahli kitab. Ini. Ulama Islam diingatkan oleh Allah, umat Nabi Muhammad diingatkan oleh Allah, jangan kamu ikuti jejak langkah ahli kitab yang suka menyembunyikan kebenaran yang Allah telah turunkan dalam kitab Taurat dan Injil. Bahaya kalau ada ulama Islam yang cuba menyembunyikan apa yang ada dalam Al-Quran. Bahawa akibat buruknya boleh menimpa mereka sebagaimana musibah dan dosa menimpa ahli kitab. Para ulama seharusnya bersungguh-sungguh menyampaikan semampu yang boleh ilmu yang berguna kepada manusia ramai dan membimbing mereka kepada amalan yang saleh dan tidak bersikap menyembunyikan kebenaran yang mereka ketahui walaupun sedikit. Jangan cuba coba sembunyikan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membuat satu amaran keras kepada orang yang suka menyembunyikan kebenaran. Apa kata Nabi? Dalam hadis riwayat Imam Ahmad dan Ashabus Sunan Al Hakim dari Abu Hurairah Man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yaumal qiyamah bil bil siapa yang ditanya tentang suatu ilmu suatu kebenaran siapa yang ditanya tentang suatu kebenaran atau ilmu lalu disembunyikannya ilmu tersebut dia tidak mau jawab tak mau jelaskan tak mau explain maka mulutnya kelak dikekang pada hari kiamat dengan kekangan yang dibuat dari api neraka Na'udzubillah min zalik Oleh sebab itu Bila ada alim ulama' yang mengetahui Kandungan Al-Quran dan Sunnah Nabi Dia dilarang menyembunyikan Jawab saja Orang itu setuju atau tak setuju Katakan saja Kalau disembunyikan kelak awak akan dikekang Maknanya mulutnya akan ditutup Dengan api neraka Na'udzubillah min zalik Itu sebabnya memahami akan hakikat inilah. Kadang-kadang Uday menganjurkan supaya jemaah bertanya bila tak faham. Itu sebabnya ada grup tanya Uday. Apa sebab? Kita cuba nak menyampaikan. Bukanlah kita nak bongkar, sombong, atau nak menunjuk-nunjukkan kepandaian kita. No. Karena takut inilah. Apalagi dari sudut lain, sebanyak mana orang dapat pencerahan dari kita, kepahaman kita juga akan mendapat pahala dan ganjaran daripada Allah Azza wa Jalla. Tentang ganjaran di dunia, yakini sajalah. Firman Allah ayat 7 dari surat Muhammad. In tansurullah yang surkum. Waithabbit akdamakum. Bila kamu tolong agama Allah, Allah akan tolong kamu. Dan Allah akan tetap pendirianmu. Prinsip ini sangat mustahak diketahui oleh semua para pendakwah ke arah kebenaran. Bila kamu tolong Allah, maksudnya tolong agama Allah, Allah akan tolong kamu. Betul tak Allah tak pernah mungkir janji? Siapa yang akan tolong? tak semestinya orang yang kita tolong itu akan menolong kita. Allah boleh gerakkan hati siapa saja untuk menolong kita dan Allah tak pernah mungkir janji. Keyakinan inilah yang membuat kita selalu tenang. Kita berbuat baik lalu orang tidak balas, jangan kecewa. Balasan yang sebenarnya bila datang daripada Allah Azza wa Jalla dunia dan akhirat. Apalagi dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim apa kata Nabi? Apa kata Nabi? Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah pasti akan tolong hambanya selama selama hambanya suka tolong orang lain. Dan menolong orang lain tak semestinya dalam bentuk harta. Itu sebabnya ada satu ucapan. Ustaz tidak berani mengatakan ini dari Nabi. Hanya ucapan mungkin para ulama. Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Siapa yang punya harta bersedekahlah dengan hartanya. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq Siapa yang mempunyai kekuatan, tenaga, hendaklah dia bersedekah dengan tenaganya sama ada tenaga physically atau tenaga pemikiran. Sumbang pemikiran. Kekuatan pemikiran kita. Nah, satu lagi apa kata Nabi? Wa man kana lahu ilmun bi ilmihi. Siapa yang mempunyai ilmu, hendaklah dia bersedekah dengan ilmunya. Bersedekah dengan ilmu ini adalah yang paling tinggi. Ini sesuai dengan ucapan para ulama. Ustaz tidak katakan ini dari Nabi, tapi para ulama. Tapi betul maksudnya. ukum salasa. Ibu bapakmu ada tiga. Ada tiga. Abu kalladhi waladaka. Ibu bapa yang telah melahirkan kamu. Maknanya mak bapak kandung wa abuka allazi zawajaka bnatuh ibu bapa yang mengawinkan anak perempuannya sama kamu siapa dia mak bapak mertua nah yang terakhir wa abuka allazi 'allamaka dan ibu bapa yang mengajar kamu ilmu lalu diakhiri wa huwa afdaluhum Ibu bapa yang ketiga ini adalah yang paling afdal dari ibu bapa pertama dan kedua. Karena apa? Karena dengan ilmu kita akan selamat dunia dan akhirat. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya muliakan, kita teruskan. Ayat sebelum akhir. Janganlah sekali-kali kamu menyangka bahawa orang-orang yang gembira dengan apa yang telah mereka kerjakan dan mereka suka supaya dipuji terhadap perbuatan yang belum mereka kerjakan, janganlah kamu menyangka bahwa mereka terlepas dari sisaan Allah dan bagi mereka siksa yang pedih. Nauzubillah, menzalik. Maksudnya, jangan sekali-kali kamu menyangka. Hai Rasul, kami. Jangan kamu menyangka, hai Rasul kami, bahawa orang-orang yang bergembira dengan kejahatan yang mereka kerjakan, seperti membuat kerosakan, enggan pergi berperang bersamamu, dengan mengumumkakan alasan-alasan yang direka-reka, memalsukan kalam kami, seperti mendakwa Uzair anak Tuhan, Isa anak Tuhan, menukar perintah kami, mengubah syariat kami, dan pada masa yang sama mereka pula berbangga dan suka dipuji terhadap perbuatan yang belum mereka kerjakan. Kononnya mereka lah orang yang paling banyak mengetahui kandungan Taurat dan ahli dalam menafsirkannya. Padahal apa yang mereka lakukan justru sebaliknya. Mereka lah sebenarnya orang yang telah merosakkan agama yang Allah turunkan. Sama ada Taurat atau Injil. Iaitu ulama-ulama mereka. Oleh itu janganlah kamu oleh sebab itu janganlah kaum muslimin menyangka bahwa Allah oleh sebab itu janganlah kaum muslimin menyangka bahwa ahli kitab yang perbuatannya yang buruk itu yang suka mengelabui atau menipu orang ramai akan terlepas dari sisaan Allah bahkan untuk mereka disediakan azab yang sangat pedih sangat pedih. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diingatkan oleh Allah pada ayat 48 dari surat Al-Ahzab. Apa kata Allah menasihati Nabi Muhammad? Sebagaimana prinsip yang kita sebutkan tadi, kalau Allah menasihati dalam bentuk suruhan kelarangan, ...automatically juga untuk umatnya. Khasnya penerus tugas rasul. Siapa penerus tugas rasul? Para ulama. Sebab Nabi bersabda... ...al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama adalah penerus tugas rasul. Pewaris rasul. Apa kata Allah dalam surat Al-Ahzab 48... Walau tuhut al kafirin wal munafiqin, wada'aza hum, watawakal al Allah, wakafabillahi wa kila. Eh hey Muhammad, jangan kamu tunduk, jangan kamu patuh, jangan kamu turuti orang-orang kafir dan orang-orang munafik. Jangan kau hiraukan gangguan-gangguan mereka. Halangan-halangan yang mereka ingin halang. Sama ada orang kafir atau orang munafik. Wada'adha'hum. Jangan hiraukan gangguan-gangguan mereka. Kata ulama tafsir. Allah sebut dua di sini. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Jangan kamu taati, jangan kamu patuhi al kafirin orang kafir, wal munafikin dan orang munafik. Ada beza. Orang kafir non Muslim, orang munafik orang Islam, tapi Islam dalam luaran tapi tak suka kepada kebenaran dalam hati. Tak suka apa yang ada dalam Quran, tak suka apa yang ada dalam hadis Nabi yang boleh membawa kita pada keselamatan dunia dan akhirat. Kadang-kadang yang menghalang kita berdakwah ini bukan orang kafir. Orang Islam juga. Nabi kata, maaf Allah berfirman, wahai rasul, wahai Muhammad, jangan kamu patuhi orang kafir dan orang munafik. Sekarang kita faham makna kafir non muslim, munafik muslim tapi tak suka kepada kebenaran yang disampaikan. Jangan kamu hiraukan gangguan-gangguan mereka tapi Allah ingatkan Allah bimbing kepada nabi yang sebenarnya juga bimbingan untuk kita penyebar kebenaran wa tawakkal 'ala Allah In the same time pada masa yang sama selain kamu jangan hiraukan gangguan mereka tapi serahkan dirimu pada Allah wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila Cukuplah Allah sebagai pelindung. Oleh sebab itu, Nabi, kemudian para ulama, para pendakwa mesti selalu bangun malam, tahajud, witir, berdoa pada Allah. Allah sahaja yang akan menolong. Ingat selalu, entah surullah yang surkum. Bila kamu bantu Allah, Allah akan bantu kamu. Macam mana Allah bantu? Itu bukan urusan kita. Allahu Akbar. Cuba lihat bagaimana sikap kita bila kita faham Quran. Dia akan membentuk jiwa kita. Sikap kita dalam kehidupan sehari-hari. Oleh sebab itu, memahami Quran sangat mustahak. Bukan sekedar terjemah harfiah, tapi juga terjemah ma'nawiah yang dipanggil dengan tafsir atau tadabbur. Oleh sebab itu, apa yang umat Islam hari ini bagus dalam tajwid, karannam. Dah bagus dah. Tapi ustaz ingin gunakan istilah itu belum cukup. Bukan tak ada guna, berguna. Baca Quran walaupun tak faham, dapat pahala. Tetapi yang lebih tepat ustaz ingin nasihatkan itu belum cukup. Sebab Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman. Baca saja tak faham. Sudahlah terjemah harfiah, apalagi terjemah maknawiah. Macam mana kita dalam hidup ingin ikuti Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati, kita sampai kepada ayat yang terakhir. Kita baca. Walillahi mulku samawati wal-ad. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Kepunyaan Allah kerajaan langit dan bumi. Dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Itu terjemah harfiah. Apa dia terjemah maknawi atau tafsirannya? Oleh itu kata Allah, janganlah kamu bersedih hati dan merasa lemah wahai orang-orang yang beriman terhadap sikap dan perbuatan orang-orang kafir itu. Teruskan perjuangan menegakkan kebenaran, memperjelaskan yang hak dan jangan sekali-kali kamu menyembunyikannya. Janganlah kamu menjual ayat-ayat Allah dengan harga yang sedikit. Apa maksudnya? Jangan jual ayat-ayat Allah dengan harga yang sedikit. Kita sanggup kadang-kadang tidak menyampaikan kebenaran, takut lain kali tidak diundang lagi berceramah. Itu maknanya. Kamu telah menyembunyikannya. Ustad ulang sekali lagi Jangan sampai kamu jualkan ayat-ayat Allah dengan harga yang sedikit Jangan terlalu bangga dengan apa yang sudah kamu lakukan Cukuplah Allah yang akan memenuhi keinginanmu Cukuplah Allah yang akan memenuhi keinginanmu dan melenyapkan segala bentuk kemungkaran kerana kepunyaannya kerajaan langit dan bumi Dia Maha Kuasa dan segala atas segala sesuatu. Tidak berat bagi Allah untuk menolong kamu, memusnahkan orang-orang yang mengganggu dan menyakitkan hatimu. Hai hey Muhammad, jangan takut. Tidak berat bagi Allah untuk menolong kamu. Bukan hanya Nabi Muhammad menolong pendakwah-pendakwah yang ikhlas menyampaikan kebenaran. Untuk memusnahkan tidak susah bagi Allah untuk memusnahkan orang-orang yang mengganggumu dan menyakitkan hatimu dari kalangan ahli kitab atau musyrikin itu. Hadirin dan hadirat, cuba lihat. Tafsiran kita pada pagi ini dia adalah sampai ayat 189. Cuba tengok ayat berikutnya. Itu 10 ayat terakhir bermula ayat 190 sampai 200. Ada apa Ustaz dengan 10 ayat terakhir? Sambungan dari ayat tadi. Ayat tadi berakhir 189, 190 sampai 200, 10 ayat terakhir sangat digalakkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kita baca ketika bangun untuk tahajud. Nabi galakkan sangat supaya kita baca 10 ayat terakhir yang bermula dengan Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab sampai ayat terakhir ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru wattaqullaha la'allakum tuflihun eh hey, orang-orang beriman bersabarlah bersabarlah, bersabarlah kamu dan bertakwalah sesungguhnya kamu akan jadi orang yang beruntung ada kaitan yang sangat erat ayat terakhir ini 10 terakhir dengan ayat sebelum sebab untuk pengetahuan kita ayat-ayat Quran tidak disusun tidak tertulis dalam mushaf sebagaimana tertibnya ayat Quran itu diturunkan semua kita tahu ayat Quran diturunkan bermula dengan iqra tapi ternyata ikhra' terletak pada surah atau pada juz yang terakhir. Juz 30. Ikhra' bismillahirrahmanirrahim. khalaq. Ayat terakhir pula. Bukan terletak pada ayat terakhir. Tapi kula a'udzu bin nas. Sedangkan ayat al-yawma akmal dinakum wa ni'mati wa lakumul islam Ayat yang terakhir. Tak berapa hari setelah ayat itu turun baginda wafat. Dia justru terletak pada ayat 3 dari surat Al-Ma'idah. Nah kalau begitu, Berdasarkan apa ayat Quran ini? Tertibnya Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa dan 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 second last Al-Falaq, kemudian last kali Qul A'udzu bin Nas. Jawabnya dia disusun atas arahan Allah melalui malaikat Jibril disampaikan pada Nabi yang dipanggil dengan tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya terhenti sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Allah. Apa sebab bila ditanya? Sebab susunan itu membawa makna ada urutan cerita, ada kesinambungan cerita, ada sambung menyambungnya jalan cerita. Itu sebabnya makruh hukumnya. Apabila kita membaca surah yang akhir dahulu, kemudian yang awal kita baca pada rakaat yang kedua. Itu sebabnya Ustaz ingin nasihatkan pada imam-imam tarawih akan prinsip ini. Kalau kita dah baca umpamanya surat Al-Kafirun, kita hendaklah baca surah sesudah itu. Tak semestinya direct sama ada izaja atau kul huwallahu ahad. Jangan setelah Al-Fatihah rakaan pertama kul huwallahu ahad. Rakaan kedua pula setelah Al-Fatihah kita baca Qul ya ayyuhal kafirun. Itu namanya terbalik. Apabila kita sudah baca pada rakaan pertama setelah Al-Fatihah surat Al-Falaq Qul a'udzu birabbil falaq. Tentu saja setelah itu baru Qul a'udzu birabbin nas. Salatnya sah. Tapi makruh. Makruh maknanya dibenci. Karena sebabnya senang saja urutan jalan ceritanya jadi tonggang langgang. Tidak berurutan. Itu yang dimaksudkan dengan penyusunan surah dan ayat dalam Al-Quran berdasarkan tauqifiyah terhenti sebagaimana yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril dimaklumkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Mudah-mudahan apa yang telah kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya insya-Allah. Jangan lupa nanti jam 10 pagi ini kita akan jelaskan tentang ayat-ayat iman. Esok pula jam 10 kita mula akan memperkatakan topik demi topik yang ada kaitan dengan kesempurnaan ibadat puasa dalam bulan Ramadan. Tentang tarawihnya, tentang witirnya, tentang qiyam Ramadan, tentang sahurnya, tentang berbukanya. Hubungan al bulan Ramadan dengan Al-Quran, Nuzulul Quran, Lailatul Qadar. Ustaz kira itu yang paling tepat untuk kita perkatakan. Sebab prinsip kita, ilmu hendaklah lebih dahulu daripada amalan. Ustaz kita, Ustaz Kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada manfaatnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

Tamam